Di Malaysia, biar kami bantu untuk mempromosikan produk anda melalui platform kami. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi RTM. Yang syahdu, yang merdu, yang terhad hanya di bulan Ramadan. Orlis FM Jurassic in Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk anda yang sedang dengarkan Orlis FM sekarang ini. Juga yang ikuti di live di TikTok. Dekat mana lagi? Dekat Facebook Orlis FM sekarang ini. Dan kita dah pun masuk di ruangan rancangan tajaan. Yang mana untuk sekarang ini dibawakan khas untuk anda oleh LHDN. Dan sekarang ini... Zahir bersama dengan Encik Muhammad Azhar Haidir, Ketua Unit Pendidikan and Research Officer LHDNM Perlis. Assalamualaikum Encik Muhammad Azhar Haidir. Assalamualaikum Encik ya, Jessica. Sehat ke? Apa Sihat. khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selamat datang ke Kuanti Press FM hari ini. Yang mana rancangan tajaan ini kita nak dengarkan apakah perkongsian daripada Encik Muhammad uh, Azhar ini tentang apa tadi ni? Uh, e-filing, betul e kan? E-filing, betul. E ah, takut salah sebut pula tu kan. <laughs> Jadi banyak perkara yang perlu kita tahu tentang uh, e-filing sebab tadi ni cik pun kata memang dah musim dia sekarang ni. Musim e-filing, betul. Ya, yeah. okey. Jadi apakah perkara utama yang perlu pembayar cukai ambil tahu apabila bercakap tentang e-filing ni? Silakan. Okey, terima kasih DJ Etika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat, selamat. pagi uh, kepada pendengar-pendengar Perlis -pendengar FM uh, Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih uh, mm -hmm. kepada Perlis FM uh, kerana memberi peluang kepada HDN Perlis khususnya mm -hmm. uh, untuk kita terus uh, bercakap dan berbicara mengenai hasil Perlis lah dan hasil uh, khususnya yeah. Jadi kami dekat sini sangat-sangat uh, menghargai kesempatan ini dan ingin memberi peluang untuk berkongsi Maklumat-maklumat uh, penting berkaitan dengan e-filing. Hmm. Okey, di samping uh, kita kongsikan pada pagi ini, kita juga membantu pendengar-pendengar untuk memahami lebih jelas lagi hmm. tentang kewajipan kita sebagai rakyat Malaysia dalam cukai pendapatan mereka lah. Okey perkara pertama yang perlu pendengar-pendengar uh, tahu uh, dalam melaporkan pendapatan mereka uh, adalah mereka perlu melaporkan pendapatan pada setiap tahun uh -huh. atau le, dengan lebih mudahnya kita sebut menghantar borang e-filing. So biasanya pembayar cukai ni uh, yang pembayar cukai tegar ni uh, biasanya dia dah tahu dah tanggungjawab dia setiap 1 Mac dia akan buat penghantaran borang cukailah. Yeah. okay? Dan kita perlu tahu tarikh penghantaran borang cukai pendapatan. Jadi Uh, untuk penghantaran borang cukai ni kita mengikut kategori pembayar cukai itu sendirilah berdasarkan jenis borang-borang cukai yang perlu dihantar So pembayar cukai perlu kenal pasti borang yang tepat dan juga jenis pendapatan mereka untuk dalam pelaporan borang cukai lah Okay untuk kategori individu so kita fokus pada musim e-filing sekarang ni adalah uh, untuk kategori individu yang bermastuatin, yang tidak menjalankan perniagaan hmm. ataupun uh, yang mempunyai pendapatan pengajian hmm. okay? sama ada penjawat awam ataupun penjawat swasta yang mempunyai income gaji mereka perlu menghantar borang BE okay? borang BE lah yang tepatnya borang BE ataupun uh, EBE hmm. EBE menjurus kepada elektronik borang cukai pendapatan Mulai 1 Mac, kita dah bermula pun 1 Mac 2025 hmm. dan sehingga 30 April 2025. Hmm. So itu tarikh yang perlu ingat selain tarikh anniversary, tarikh bersetia anak dan sebagainya lah, yeah. Okay. So tambahan masa kita berikan kepada pembayar-pembayar cukai yang membuat perhantaran borang secara e-filing akan diberikan lagi 2 minggu dan tarikh akhir adalah 15 Mei 15 Mei 2020 25. So mm -hmm. dia kena ingat tarikh akhir dia 15 Mei 2025 lah setiap tahun kita uh, tarikh yang begitulah sebenarnya. Mm -hmm. Dan untuk satu lagi kategori, uh, individu pemastautin yang menjalankan perniagaan. okay? yang menjalankan perniagaan a uh, iaitu sama ada perniagaan tu berbentuk offline ataupun online. Mm -hmm. Jadi untuk mereka-mereka individu begini uh, mereka perlu menghantar borang B nama dia. Mm -hmm. So borang B ataupun kalau penghantaran secara e-filing kita gelarkan sebagai borang EBE lah. Hmm. B itu for business. Okay. Borang B sama juga bermula 1 Mac 2025 hmm. tapi tarikh akhirnya kita uh, dipanjangkan memberi kelonggaran kepada mereka untuk penyediaan akaun dan sebagainya dan tarikh akhir pada 30 Jun 2025. Hmm. Sama juga kita berikan tambahan masa 2 minggu. Okey, memandangkan mereka menggunakan e-filing. Uh, tarikh akhir uh, dengan dua minggu lagi adalah 15 Julai 2025. Si so, itu tarikh-tarikh yang penting pembayar cukai mengikut kategori-kategori individu yang mempunyai pendapatan penggajian dan pendapatan perniagaan. So hmm. kena ingatlah 15 Mei dan 15 Julai 2025. Dan uh, kena pastikan uh, anda di luar sana sebagai pembayar cukai ataupun pembayar cukai baru. Uh, menghantar dan melaporkan cukai pendapatan tepat pada waktunya. Okey. Hmm. Jika berlaku kelewatan dalam penghantaran borang cukai, berkemungkinan uh, tuan-tuan dan perempuan akan dikenakan penalti lah hmm. mengikut akta cukai uh, akta cukai pendapatan 1967. Hmm. Jadi kenapa saya, kena ingatkan dan pastikan bahawa tuan-tuan dan -tuan kena ingat tarikh akhir penghantaran dan jangan lupa untuk hantar mengikut tempoh yang telah saya nyatakan sebentar tadi. Hmm. macam tu. Ya, itu dia. Baik, kita nak berhenti berehat seketika. Okay. Dan kita akan kembali selepas ini. Mungkin untuk anda yang ada juga yang tanya-tanya mengenai e-filing ataupun yang mungkin tak jelas lagi. Anda boleh tinggalkan di ruangan komen. Ah, kejap lagi kita sampaikan ah, untuk Encik Azhar ah, explain lah eh. Ah, untuk pendengar-pendengar semua. Okay? Jadi jangan ke mana-mana terus saja stream boleh Zafan. Walau di mana jua anda berada. Let's <tongan> Terus Abang Serasi dengan Ku kembali bersama kita di rancangan tajaan sekarang ini bersama dengan Encik Muhammad Azhar Haider, Ketua Unit Pendidikan and Research Officer LHDN and Amber Lee. Tadi dah cakap tentang perkara-perkara utama. Jadi seterusnya kita nak tahu perkara kedua mengenai e-filing iaitu dokumen penting yang berkaitan. Jadi apakah dokumen yang perlu disediakan oleh pembayar cukai bagi tujuan e-filing? Okey. Hmm. Uh, ini perkara kedua yang perlu diambil tahu oleh pembayar-pembayar uh, cukai lah yang di luar sana terutamanya bagi negeri Perlis. So dokumen yang penting dalam penghantaran borang cukai ni uh, sebelum kita nak buat pengisian uh, kita perlu dapatkan yang paling utama adalah penyata pendapatan tahunan ataupun lebih dikenali sebagai borang EA untuk sektor, sektor kerajaan. Uh, borang isi untuk sektor swasta. Dia perlu dapatkan daripada majikan. So majikan biasanya dia akan sediakan EA uh, ni uh, pada awal tahun setiap tahun aa uh, sebelum penghantaran borang e-filing lah macam tahun ni 2025 biasanya dia orang akan sediakan uh, dalam satu Januari uh, Januari 2025 lah. Okey. Dan setiap tahun majikan ni dia wajib untuk mengeluarkan uh, penyata tahunan ni untuk tujuan pekerja tu uh, membuat aa uh, penghantaran borang cukai e-filing. Okey. Kenapa saya katakan penyata uh, pendapatan ini penting? Uh, ini kerana dalam penyata pendapatan ini, dia terdapat maklumat-maklumat uh, untuk di segi perhantaran borang cukai. Seperti jumlah pendapatan lah, hmm. tahunan yang diterima pada tahun uh, sebelumnya itu, lah, maksudnya tahun 2024. Okay? Hmm. Selain jumlah pendapatan, uh, pembayar cukai boleh mendapatkan maklumat seperti uh, potongan cukai bulanan. Okey zakat yang dibayar melalui potongan gaji, derma-derma ya. uh, ataupun sumbangan-sumbangan tunai yang telah dibuat melalui potongan gaji lah. Ya. Ataupun caruman yang dibayar oleh pekerja, uh, contohnya seperti KWSP, uh, perkeso. So maklumat-maklumat tu akan tertera dalam penyata tahunan menjadi rujukan pembayar cukai dalam penghantaran borang cukai. Okey, selain daripada penyata pendapatan, ada dokumen lain penting dalam tujuan pengisian borang e-filing untuk tujuan rujukan pembayar cukai. Uh, antaranya adalah penyata bank untuk peniaga lah. Okay? Penyata bank, uh, penyata yuran pendidikan, uh, penyata perubatan, penyata insurans dan risiko -risik perbelanjaan yang berkaitan dengan pelepasan dan potongan cukai. Itu penting untuk pembayar cukai merujuk sebelum membuat perhantaran borang cukai lah. So kita sarankan kepada pembayar cukai uh, janganlah membuat perhantaran borang cukai secara anggaran ataupun Uh, mengagak-agak amount tersebut kerana hmm. ia tidak tepatlah sepatutnya bila nanti bila section audit kita membuat semakan dokumen kita tak dapat dikemukakan maka akan berlaku kesilapan dekat situ dari segi penghantaran borang cukai kita so hmm. saya nasihatkan pastikan dokumen-dokumen yang saya sebutkan tadi disediakan selengkapnya berada di depan meja sebelum kita membuat penghantaran borang cukai okey macam tu pun ketiga DJ Tika Ya. Hmm. Jadi mengenai perkara ketiga iaitu hmm. bagaimana pula cara untuk pembayar cukai dapat akses uh, sistem e-filing ini untuk lampu cukai Jet Silakan Okey, okay. untuk akses borang e-filing mudah, kita dah kita dah uh, memperkemaskan kita punya aplikasi kita dalam e-perkhidmatan, okey. So uh, seiring dengan kita punya pelaksanaan e-perkhidmatan mandatory ni, uh, hmm. kita telah sediakan semua perkhidmatan kita secara atas talian. So pembayar cukai dengan mudah dan uh, tenang uh, boleh merujuk kepada kita punya website LHDN. Uh, kalau untuk portal MyTax dia boleh terus uh, search dalam uh, kita punya kita panggil apa, Internet Explorer dan sebagainya uh -huh. dengan menaip mytax.hasil.gov.my. mytax.gov.my uh -huh. uh, tanpa perlu meletakkan www dan sebagainya. Okay. Uh, dan pengguna ataupun pemain cukai baru pula Dia perlu mendaftarkan nombor pengenalan cukai Kita panggil nombor TIN lah hmm. uh, Tax Identification Number Melalui e-daftar E-daftar pun uh, menggunakan aplikasi e-perkhidmatan juga lah Atas talian So dia kena daftarkan uh, terlebih dahulu hmm. So sekiranya uh, telah mempunyai nombor TIN Dan dia boleh memohon nombor TIN Uh, nombor PIN pula dalam portal MyTax dengan membuat pendaftaran melalui EKYC iaitu penggunaan swafoto menggunakan telefon uh, iaitu pembayar cukai perlu uh, install dulu aplikasi MyTax atau menggunakan ECP55D borang secara atas talian uh, dan perlu mengemukakan maklumat yang penting seperti alamat email yang berdaftar. Alamat email berdaftar ini maksudnya alamat email yang aktif. Apabila membuat pendaftaran pertama kali itu, dia akan, kita akan gunakan sebagai alamat email yang berdaftar. Dan untuk maklumat pembayar cukai di luar sana juga, mulai 2023, semua rakyat Malaysia yang berumur 18 tahun dan ke atas, telah pun secara otomatik didaftarkan dengan nombor cukai. Mm -hmm. So, dia boleh terus masuk MyTag untuk buat pendaftaran nombor tin. Mm -hmm. Kalau mana tak ada lagi nombor cukai, akan ada pop-up yang mengatakan untuk pendaftaran yang digital lah. Yeah. Okay? Untuk pembayar cukai yang sedia ada, sekiranya mereka terlupa kata laluan. So dia boleh menetapkan semula kata laluan dengan menekan butang terlupa kata laluan di My Text Portal. Dan selepas tu dia perlu masukkan nombor kad pengenalan dan kata laluan akan ditetapkan semula melalui medium email yang berdaftar pada pertama kali yang dia buat pendaftaran dulu. Okey. Hmm. Sekiranya email yang berdaftar tersebut pula mungkin pembayar cukai yang sedia ada ni terlupa ataupun email tu tak aktif lagi. So, pembeli cukai boleh membuat uh, penukaran melalui borang maklum balas pelanggan yang dia boleh layari, layari di www.hasilgov.my uh -huh. uh, dengan mengklik butang hubungi kami, dekat situ dia ada borang maklum balas pelanggan lah. Uh -huh. Dalam borang maklum balas pelanggan tu, uh, pembeli cukai boleh uh, kita berikan perkhidmatan dekat dia untuk macam-macam untuk dia nak buat aduan, pujian, sebarang pertanyaan cukai dan sebagainya kita sediakan platform untuk pembeli cukai di luar sana untuk memberi maklum balas pelanggan. Dan sekiranya uh -huh. Uh -huh berlaku sijil tamat tempoh untuk pembecukan yang sedia ada tamat tempoh dia boleh memperbaharui sijil tersebut dengan memasukkan nombor IC dia dan kata laluan yang telah pun di uh, diperkemaskan yeah. dan dia perlu tekan hantar dan untuk makluman tempoh sah untuk sijil digital ni hanya ter, uh, sah laku sepanjang uh, selama 3 tahun dan dia boleh renew selepas 3 tahun secara percuma sahaja melalui platform My text. Hmm. Uh, itu antara maklumat yang kita boleh sampaikan untuk pemberi cukai untuk akses e-filing lah. Iya, hmm. itu dia. Jadi uh, bagaimana pula mengenai pelepasan-pelepasan yang boleh dituntut dah bagi tujuan tersebut? Okey, pelepasan ni kita banyak. Uh, kalau ikut senarai pelepasan kita ada 22 senarai pelepasan. Uh -huh. Jadi tuntutan ni kita boleh tengok dalam uh, portal MyTax. Uh, antara pelepasan-pelepasan yang kita ada, pelepasan individu apa tu saudara tanggungan 9000, yang paling hot sekali uh, gaya hidup 2500, uh, And then anak 2000 uh, pelepasan anak untuk sambung belajar 8000 dan sebagainya boleh refer dalam kita punya website LHDN lah. Hmm. Itu hmm. eh, dia. Okey, okay. dan kita nak teruskan lagi soalan lazim lah kalau macam apa, -apa yang cukai tanya kan. Hmm. Uh, tentang pembayaran baki cukai dan bayaran balik lebih yang cukai bagaimana pula cara nak bayar cukai tu hmm. dan bagi mereka yang layak menerima bayaran balik uh, bila pula mereka boleh menjangkakan pembayaran tersebut. Okey. Untuk uh, ini memang soalan famous lah. Biasa pemain hmm. cukai bila dia buat pahantaran cukai, dia memang nak tahu bila bayaran balik dia boleh terima. So yeah. pembayaran cukai ni kita boleh buat uh, melalui kita punya platform bayaran secara atas talian lah, hmm. e bayar hasil. Hmm. So biasanya uh, pahantaran borang cukai ni uh, bila membuat pahantaran, individu tersebut perlu membuat bayaran, mengikut tarikh akhir yang kita dah nyatakan tadi lah. Sama. Yeah. So bayaran yeah. akhir untuk borang EBE adalah pada 15 Mei 2025. Bila mana uh, pengiraan cukai, ada baki cukai yang dia perlu bayar. Yeah. Maksudnya PCB dia tak boleh nak absorb bayar cukai. So dia perlu uh, membuat bayaran, uh, dia akan kena tambah bayaran lagi lah. Okay. Yeah. Kalau PCB dia melebihi kepada uh, cukai yang kena dibayar, dia akan dapat lebihan. So biasanya lebihan ni uh, kita akan proses secara atas talian mengikut piagam pelanggan 30 hari waktu bekerja lah so hmm. jangan risau pembayar cukai hantar je uh, proses untuk penghantaran borang cukai uh, untuk e-filing untuk uh, refund balik kita akan uh, buat secara auto lah untuk uh, pembayar cukai yang sedia ada so uh, jika ada maklum balas lain ataupun belum terima maklum balas selepas tempoh 30 hari pembayar cukai boleh uh, disarankan untuk hubungi pejabat hasil yang berdekatan yang mengendalikan file mereka lah uh, itu antara maklumat bila kita nak dapatkan bayaran balik. Ah uh, hmm. so dalam tempoh 30 hari selepas penghantaran borang cukai. Ya, jadi hmm. dia. Jadi kita mengejar masa sekarang ni tapi kita nak okay. tahu juga mengenai okay. kepentingan penyimpanan rekod pencukaian yang lengkap. Jadi berapa lama pula rekod ni perlu disimpan dan apakah kaedah terbaik yang dan selamatlah untuk pengguna cukai ni. Okey, dahji Paling mudah uh, kita nak maklumkan pembayar cukai hmm. uh, kena simpan tujuh tahun. Okey. Okey, tahun ingat ya simpan tujuh tahun hmm. dan untuk uh, merekodkan uh, apa tu maklumat dokumen tu kita uh, ikut uh, kepada kreativiti masing-masing. Sama hmm. ada boleh disimpan secara digital ataupun simpan secara fizikal. Uh, mengikut kategori-kategori Pendapatan lah Pendapatan pelepasan Dan kita boleh labelkan Dengan jelas Supaya mudah untuk kita Nanti refer kemudian hmm. So boleh juga Kita menggunakan aplikasi Yang sedia ada Di Kata-kata uh, app Masing-masing Dari segi penyimpanan secara digital lah hmm. Itu antara keadaan Yang boleh kita gunakan Baik hmm. hmm. Ini dia Jadi sampai yang terakhir dah Yang perlu pendengar Ketahui uh, Mengenai Manfaat cukai ni Apakah manfaat uh, Cukai yang mungkin uh, Cik boleh kongsikan terus Silakan Okey uh, Manfaat cukai Paling jelas dan paling mudah ialah uh, Cukai ini dia memainkan peranan yang cukup penting Kepada negara kita dari segi pembangunan dan sebagainya mm -hmm. So antara manfaat-manfaatnya adalah Dari segi pembiayaan perkhidmatan awam lah Cukai digunakan dari segi sumber pendapatan utama kerajaan Dan dana digunakan untuk tujuan uh, Kesihatan, pendidikan, keselamatan dan uh, infrastruktur lah mm -hmm. Dari segi pembangunan infrastruktur pun Dari segi pembinaan sekolah, jambatan, hospital dan sebagainya mm -hmm. Dan juga dari segi pembangunan sosial Uh, dia juga kita menyediakan Dari segi bantuan sosial Kepada golongan kurang upaya Dari segi pemberian subsidi uh, Sumbangan tunai rahma Bantuan kebajikan Dan program pemulihan Yang menyokong kestabilan uh, Kata apa Sosial negara kita Itu antara Uh, benefit manfaat cukai yang digunakan oleh pihak kerajaan ya, hmm. Itu dia Baiklah kita dah sampai ke penghujungnya Memang pantas dan padat dengan info mengenai e-filing hari ini Betul. Jadi masih bersama dengan tetamu kita hari ini Pastinya yang sedang mendengarkan sekarang ini Kita nak dengarkan daripada Tuan Azhar Apakah pesanan terakhir? Ah. Apa daripada pendengar pada pagi ini berkenaan topik pada pagi ini daripada LHDN silakan. Baiklah okey di macam ni dengan pembayar cukai sana. Hmm. Sebagai penutup kita pada pagi, pagi sisi ini uh, saya bagi pihak hasil uh, ingin mengingatkan kepada semua pendengar-pendengar di luar sana terutamanya pembayar cukai agar jangan tunggu sehingga saat-saat akhir untuk penghantaran borang lah okey dan melaporkan pendapatan anda dan bayar cukai tepat pada masanya untuk mengelakkan berlakunya penalti. Okey, penalti akan dikenakan uh, jika lewat membuat penghantaran borang cukai. Dan penalti juga akan dikenakan jika lewat membuat bayaran cukai. So pastikan setiap maklumat yang terkini tentang perubahan-perubahan undang-undang uh, cukai dan jika perlu dapatkan khidmat profesional daripada pihak kami LHDN, Perlis dan LHDN di seluruh Malaysia. Okey. Dengan maklumat yang betul dan tepat, kita boleh menguruskan kewajipan kita sebagai pembayar cukai yang patuh dan pembayar cukai perlu memastikan bahawa dengan penghantaran borang cukai ini kita dapat menstabilkan masa depan kita dan kesejahteraan kita sebagai rakyat Malaysia. So, marilah sama-sama kita membangunkan negara kita untuk negara demi rakyat dari hasil. Iya. Yep. Itu dia. Terima kasih pada pagi ini yang mana rancangan ini ditaja oleh LHDN. Sekali lagi bersama dengan tetamu saya di Konti pada hari ini, Tuan Muhammad Azhar Haidi. Terima kasih Tuan. Sama-sama. ketua unit pendidikan and research officer LHDNM. Perlis. Terus ikuti mereka di Lama Sesawang atau terus hubungi LHDN Perlis untuk info-info yang lanjut. Untuk anda, kita dah pun menghampiri ke pukul uh, 11 pagi. Jadi kita akan ikuti bersama Dunia 11 Pagi menerusi Nasional FM. Terus dengan Perus FM, Surah Sidang Ku. Aku sudah tidak percaya padamu lagi. Lebih baik engkau segera angkat kaki. Aku sudah tidak percaya padamu. agak belagak pandai sengih sengih macam sangka gay mulut bungil rupanya murai sebo nak ikut perangai sai biar berlubang terlebih subang biar sumbing jangan kau sumbang jangan bagai bangga dah bangga dah bang nanti terjatuh ke dalam longkang yang penentu baru